Learn the alphabet ABC with ABC Channel. A. A. Ant. Ant. B. B. Bear. Bear. C. C. Cat. Cat. D. D. Duck. Duck. E. E. Elephant. Elephant. F. F. Fox. Fox. G. G. Giraffe. Giraffe. H. H. Horse. Horse. I. I. Impala. Impala. J. J. Jellyfish. Jellyfish. K. K. Koala. Koala. L. L. Lion. Lion. M. M. Mouse. Mouse. N. N. Nutria. Nutria. O. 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 P. P. Penguin. Penguin. Q. Q. Quail. Quail. R. R. Rabbit. Rabbit. S. S. Snake. Snake. T. T. Turtle. Turtle. U. U. Unicorn. Unicorn. V. V. Vicuña. Vicuña. W. W. Wolf. Wolf. X. X. Santas. Santas. Y. Y. Yak. Yak. C. C. Zebra. Zebra. Thank you for watching ABC Channel.